banyak orang kena diberhentikan kerja. Keperluan harapannya amat tipis untuk mencari pekerjaan. Bertahun-tahun murid-murid kita akan ada internship. Jadi tahun ini satu internship pun kita tidak dapat secure lah. Di saat COVID ni kadang-kadang kita terfikir susah untuk menggambarkan masa akan datang macam mana. Krisis COVID-19 mencengkam setiap lapisan masyarakat. Jumlah pemberhentian pekerjaan melonjak ke paras tertinggi dalam sejarah. Dibelenggu ketidaktentuan ekonomi, pengambilan pekerjaan inklusif bukan lagi keutamaan bagi setengah majikan. Ini sekaligus mengundang persoalan. Jika di saat ini masyarakat banyak yang mengeluh kerana sukar untuk mencari pekerjaan. Apatah lagi bagi golongan keperluan khas, mungkin boleh kongsi cabaran anda. Cabaran penerimaan masyarakat, penerimaan majikan. Banyak orang yang berkeperluan, walaupun mereka ada sertifikat, mereka ada kelulusan, tapi tidak menjamin mereka untuk mendapatkan pekerjaan. Suhana, 43 tahun, menghidap palsi cerebral sejak kecil dan terpaksa bergantung kepada kerusi roda untuk ke mana-mana. Sungguh pun mempunyai pendidikan diploma, pengalaman bekerja di dunia korporat hanya bertahan selama beberapa bulan saja. Memenuhkan fizikal mereka. Macam tidak mampu melakukan sesuatu, mereka dipinggirkan. Kadang-kadang majikan nak cepat, tapi orang buat upaya lambat dan nak buat kerja ni. Sejak itu, Suhana berniaga kecil-kecilan dari rumah dengan mengambil tempahan kek brownie yang dihasilkannya sendiri. Namun, tempoh pemutus rantaian jangkitan yang lalu menyulitkan keadaan. Mujur, beliau ditemukan dengan Cik Iling Yap, pengasas syarikat Singapore Fashion Runway. Wah, Suhana, tadi Norsha nampak bukan main lagi bergaya menjadi model. Suhana boleh kongsi dengan Norsha penglibatan Suhana dalam Singapore Fashion Runway ini. Belajar desain, belajar modeling, belajar post, tulis. Macam sekarang semua orang kuat pakai masker. Jadi ada demand format. Singapore Fashion Runway adalah sebuah perusahaan sosial yang melatih dan mengambil pekerja kurang upaya seperti Suhana dengan memperkasa kemahiran mereka melalui fashion. Hi, so welcome to our Fashion for Social Cause store, Norsha. Nice to have you here today. So this is your new store? Yes, so we just actually recently opened this week at New Market Road, People's Park. Eileen, share with us what inspires you to start Fashion for a Social Cause. We are inclusive, and Fashion for Social Cause actually empowers you in your talent, whether they could be into creative arts, so they are very good in designing, draft making, as well as craft making, sewing. Yeah, another group could be very good in dancing, music, modeling, and the third group is entrepreneurship. So we welcome them into our center, right, and then nurture them over a period of time. Inilah antara hasil kerja tangan golongan istimewa ini.
dari pelitup muka, beg dan pakaian. Menariknya, rekaannya juga menggunakan bahan-bahan mampan dan kitar semula. Malah ia begitu unik sehingga dipakai oleh orang-orang kenamaan. Our president herself, she has been very supporting of us. So at the beginning of this year, we already have been, blessed by her because we also did pop up in Istana. So she has always been supporting our works. This year in NDP, actually we have specially co-designed with SG Enable a series of scarf and also hand embroidery for her. Our dear President Halimah recently urges that jobs for the disabled should be a national issue. What is your take on this? We have a lot of students and youth that have been sent out in the marketplace, but because of COVID, they are the first to be asked to go, right? So this is the realism of people with disability, because if the mainstream can't actually find a job, then let alone the people with disability. But then as a company or as a social enterprise ourselves, we also need to think of the bread and butter, because otherwise we have an army of people with disability, and then we need to recruit another bigger army, to support them. So I feel that it is a real struggle. Selain inisiatif sedia ada SG Enable, Presiden Halimah menyeru agar Majlis Pekerjaan Nasional yang baru dibentuk agar menyimak isu menjana pekerjaan bagi orang kurang upaya. Beliau juga menganjurkan lebih ramai majikan menandatangani ikrar pekerjaan pemerkasaan yang menandakan komitmen mereka dalam melakukan lebih banyak untuk memberi latihan dan pekerjaan kepada golongan kurang upaya. Selalunya bertahun-tahun murid-murid kita akan ada internship. Jadi tahun ini satu internship pun kita tidak dapat secure lah untuk murid-murid kita. Jadi ibu bapa mereka worry lah apa akan terjadi kepada mereka selepas mereka habis sekolah, ada kerja ke. Namun begitulah hakikat sebenar yang dihadapi Institut Vokasional Mountbatten yang mengambil pelajar kurang upaya dari pelbagai segi seperti intelektual, kurang pendengaran, autistik dan sindrom Down. Sungguh pun mengalu-alukan inisiatif pemerintah, apa yang lebih penting adalah mempunyai sebuah ekosistem sokongan yang menyeluruh. Diskriminasi masih ada, tapi saya percaya ada ruang untuk kami reach out to them, to teach them more. Peluang itu satu-satunya, kesabaran dan kindness lah. Lihat kepada kekuatan seseorang, jangan lihat daripada fizikal seseorang. Pasal kadang-kadang orang kurang upaya ni mereka lebih cekal daripada orang yang mereka lebih sabar. Sekembalinya detik nanti, ikuti bagaimana para pelajar istimewa ini raih manfaat dari kursus yang ditawarkan Singapore Fashion Runway. Juga selami cabaran golongan pengasuh bagi orang kurang upaya di tengah-tengah pandemik. Institut Vokasional Mountbatten, sekolah khusus bagi pelajar kurang upaya, memberi tumpuan kepada bidang hospitality dan makanan dan minuman F&B. Baru-baru ini, para pelajarnya didedahkan kepada satu lagi bidang baru, iaitu fashion. Kami nak expand dia thinking lah and experience. Jadi Singapore Fashion Runway antara aspek yang mereka telah tolong murid-murid kita adalah dalam confidence. Jadi ini penting untuk pekerjaan bila mereka pergi interview. Masa mula pertama saya masuk ke sekolah ini, saya macam rasa nervous, dan bila keduanya saya masih di sini, saya menjadi gembira sekali dengan guru-guru di sini. Guru-guru mengingatkan kita jadi confident supaya nanti bila suatu hari kita akan bila keluar kerja dan menjadi confident.
Program sampingan fashion yang diadakan seminggu sekali ini bermatlamat untuk mendedahkan para pelajarnya dengan kemahiran baru. Retail could be something that they look at, perhaps even events management, could be something else that, can expose them. So we go in as a weekly program and then train them, and some of them will also be interning with us so that they are able to get, I think, the real sense of what is needed in the industry today. Kerjasama baru ini merintis lebih banyak peluang kerjaya kelak untuk pelajar istimewa ini sebagai alternatif kepada sektor hospitality dan F&B yang kini dihimpit cabaran di tengah-tengah pandemik. Daripada experience yang kami go through, ada yang tak tahu macam mana nak handle murid-murid kita. So during internship, murid-murid kita 6 bulan. Jadi kadang-kadang dalam 1 bulan, 2 bulan, majikan kata saya tak tahu macam mana nak ajar mereka. Banyak sangat masa untuk invest untuk tolong mereka dalam pekerjaan. Tidak dinafikan penerimaan majikan dan masyarakat amat penting bagi memberi ruang untuk golongan kurang upaya ini belajar berdikari. Dalam memupuk masyarakat lebih inklusif dan penyayang, satu lagi golongan yang wajar diberi perhatian adalah para penjaga bagi orang-orang kurang upaya. Memang kita memerlukan banyak kesabaran untuk menjaga kanak-kanak istimewa ini. Pada masa circuit breaker, kami tak boleh keluar dan kanak-kanak ini diorang nak macam kebebasan. So bila terpaksa stay, macam tinggal di rumah saja, dia jadi macam tak tentu arah. Dia macam tak selesa, macam resah. Dari segi kewangan dan sokongan daripada keluarga dan rakan-rakan. Di saat COVID ni kadang-kadang kita terfikir sama ada, macam saya bekerja especially untuk social agency, kita susah untuk menggambarkan masa akan datang macam mana. Begitulah luahan Rosalina yang dikurniakan seorang cahaya mata lelaki yang mempunyai autistik. Menurut pakar, dalam masa pandemik ini lebih ramai golongan penjaga tampil untuk mendapatkan sokongan. Penjaga sebenarnya lebih mudah mengalami penyakit kemurungan dan kegelisahan. Mereka perlu mencari sumber kewangan untuk menampung keperluan keluarga dan juga keperluan mereka sendiri. Pada waktu yang sama juga, mereka harus mencari ruang untuk bernafas dari keluarga dan keadaan yang begitu menekankan. Kadang-kadang kita tak ada masa untuk diri sendiri. Contoh saya, kalau saya dah rasa stres, susah untuk saya fokus kan anak saya. Mujur bagi Rosalina, beliau mendapat majikan yang cukup memahami. SFR, dia memberi peluang kepada saya untuk meneruskan pekerjaan saya daripada rumah. Macam saya menjahit, mereka akan menghantar barang-barang untuk saya jahit ke rumah dan mereka akan datang dan collect barang-barang itu untuk dijual lah. People like her is very inspiring because although she has to have look after her child who is a special need, but she did not give up on her talent. Yeah, so I think in our social enterprise, we hope to discover many people out there like her, and of course, hopefully from her, she can impact many people as well. Selain peranan majikan, sejauh mana sokongan sedia ada bagi golongan penjaga mencukupi? Kita sedang buat yang terbaik. Contohnya National Council Social Service, AIC, Agency for Integrated Care, they are actually calling our caregivers. So malangnya lah disebabkan COVID, kita kena kurangkan physical contact. Jadi inilah yang terbaik kita kena lakukan. Tapi walaupun bantuan sedia ada, kita pun kena cari inisiatif untuk cari tahu what is out there and what can help us. Di fasa kedua langkah pemutus rantaian jangkitan, Rosalina menghantar anaknya ke pusat jagaan. Ini membolehkannya pulang semula ke tempat kerja. Peranan saya sekarang di SFR adalah sebagai pelatih belia-belia berkeperluan khas untuk macam jahit, dan macam buat art and craft. Dan sekarang semenjak kedai ini dibuka, kami menawarkan kelas jahitan untuk orang umum. Namun, jauh di sudut hati Rosalina adalah keprihatinan terhadap masa depan anak istimewanya Fitri.
Antara perkembangan anak saya sekarang, dia lebih berdikari, dia sudah boleh menguruskan dirinya sendiri. Sekarang ni yang saya lihat dia suka melukis. So saya berharap mungkin satu hari nanti dia dapat, mungkin saya dan dia mungkin boleh membuat sesuatu atau bekerjasama dengan saya. Mungkin dia boleh join SFR and then membuat sesuatu seperti mana beliau-beliau yang berada di dalam SFR. Semoga kecekalan Rozalina sebagai penjaga, kemurniaan hati majikan seperti Eileen dan kecekalan tenaga pengajar seperti Nur Yamina dapat dijadikan iktibar khusus dalam memupuk masyarakat lebih empati dan penyayang terhadap golongan istimewa seperti Puteri Ayu dan Suhana. Semoga ketidakupayaan mereka tidak dijadikan hambatan untuk menggapai impian walaupun di tengah-tengah COVID. Aspirasi saya untuk menjadi seorang murid yang terbaik di dalam kelas dan harap-harap boleh pergi kerja kemudian ni. Saya mahu menjadi seorang fashion designer untuk di masa hadapan nanti. Jadi supaya menjadi ikon kepada masyarakat dan negara yang mengekalkan identiti diri sendiri. Just be yourself. Dan itulah yang membuatkan kita satu dalam sejuta.